Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Soal ini cikgu nak sambung eh soalan percubaan negeri Perak. Okey, part yang kedua. Okey, kita pergi kepada soalan yang keenam. Okey, Raja 2.1 menunjukkan suatu plot titik yang mengandungi data ketinggian pokok bunga matahari dalam cm di Taman Sains sebuah sekolah. So dekat sini kita ada plot titik lah Ok soalan yang pertama Cari mode dan mean. Ok first kali kita cari mode dululah Ok apa dia mode Pelajar kena tahu Mode ni kekerapan paling tinggi ya. Yeah. So cikgu take note dekat sini Mode kekerapan Paling tinggi So kekerapan paling tinggi dekat sini kita tengok. Okey dekat sini ada 4. Paling kerap sekali lah. So berapa nilai dia. So dekat sini kita tengok senggatan eh. 1, 2, 3, 4, 5 lah. Jadi 5 dekat sini 20. 160 dengan 180. Jadi 20 lah. 20 bahagi 5 dapat 4. Okey, so sini 164 lah. Jadi mod dia dekat sinilah. Ha, mod 16164 dekat sini. Okey, seterusnya cari min. Okey, so min ni proses dia panjang lah. Okey, dekat sini kita tengok bilangan dia ada berapa. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Okey, maksudnya semua jumlah dia bahagi dengan 12. So, dekat sini min. Okey, sama dengan. So, dekat sini kita kira lah. Dekat sini 104, 108. So, dekat sini 108. Okey, 108. Okey, tambah dengan. Dekat sini 120. So, 120. Tambah dengan. Dekat sini 140. 140 ni ada berapa ni? 1, 2, 3. 1, 2, 3 so darab dengan 3 lah ataupun 140 tambah 140. Ha okey boleh je mana-mana. So dekat sini 44 48 52 pakai okay, 56. So 156. 156 ni dekat sini ada 2 eh. Tambah 156. Okey seterusnya 164 ni ada ada 4. 1, 6, 4. Tambah 1, 6, 4. Tambah 1, 6, 4. Tambah 1, 6, 4. Okey, seterusnya tambah dengan 180. Okey, cukup dah data ada 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, kita bahagi dia dengan 12. Okey, pelajar just tekan kalkulator je lah. Okey, so bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat 149.67. Okey, mudah je. Okey, soalan B. Berdasarkan data yang ada dekat atas ni, lengkapkan rajah 2.2 di ruang jawapan. Okey, so kita nak komplitkan batang dan daun. Batang dan daun ni penting ya, eh, sebab dia data tersusun ya. Eh tersusun. Okey, so sekarang ni kita tengok. 108. So ada satu lah. Okey, lepas tu 120. 120 dekat sini kosong dah. Okey, 140 ada berapa ni? 3. 1 2 3. Lepas tu kita ada 156 ni ada 2. 6 dengan 6 eh. 156. 156. Seterusnya kita ada 164. 164 ni ada berapa ni? 4. 4 4 4 4 dan last kali 180 ada 1 dah. Okey, so kita complete. So satu, satu markah. Okey, dekat sini satu markah, proses dia satu markah dan jawapan dia satu, satu markah. Okey, settle soalan nombor 6, kita pergi kepada soalan nombor 7. Okey, soalan nombor tujuh ni graf gerakan lah. Okey, soalan ni mudah eh. Okey, so pelajar take note dulu. Pelajar boleh take note. So, dua graf saja pelajar-pelajar. Yang pertama sekali, pelajar-pelajar graf jarak melawan melawan masa. So, kecerunan dekat sini menunjukkan laju. So, kalau kita tulis formula, laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Ini pelajar take lah. Okay, dan kalau dalam perkataan apa sahaja dibagi masa, mesti ada perkataan kadar lah. Kadar perubahan. Okey, ambil yang atas jarak. Kadar perubahan jarak ialah laju. Ha, ini nota yang pertama. Okey, yang kedua. Okey, graf laju melawan masa. So, laju melawan masa. Okey, kecerunan dekat sini menunjukkan pecutan. Okey, pecutan. Apa formula pecutan? Laju bahagi dengan masa. Okey, apa dia perkataan? Kadar perubahan. Ambil yang atas. Kadar perubahan laju. Kadar perubahan laju ni ialah pecutan. Okey, cuba special graf laju masa ni luas dia lah. Luas dia ialah jarak. Okey, dua graf ni saja pelajar-pelajar untuk tajuk ni. Okey, so sekarang ni kita nak jawab soalan ni graf jarak melawan masa. Okey, cikgu guna yang biru ni lah. Okey, so kita tengok soalan dia. Uh, hitung eh, dekat sini hitung tempoh masa dalam saat zarah itu berhenti. Okey, sebenarnya zarah ni dia daripada sini dia sampai ke 25 meter dan dia berhenti sekejap dekat sini. Okey, selama 15 saat dan dia teruskan perjalanan sampai 110 lah. Soalan ni tempoh masa zarah tu berhenti. So dekat sini dia berhenti. Okey, jadi berhenti 15 tolak dengan 4. So kita akan dapat 11 saat settle soalan yang pertama. Okey, yang kedua soalan B tu dia tanya laju zarah. Okey, pada empat saat yang pertama. Kita tahu laju ni ialah kecerunan dia. Laju untuk empat saat yang pertama dekat sini lah. Okey, so soalan ni nak cari laju, kita cari kecerunan dia. Okey, dia macam-macam kaedah eh. Kalau pelajar dah biasa, pelajar akan guna M sama dengan Y per dengan X je senang. So, y dia berapa kat sini? 25. X dia berapa kat sini? 4. Ok, so 25 bahagi dengan 4. Ok, kita just tekan kalkulatorlah. lah. 25 bahagi dengan 4. So, kita akan dapat 6.25. 6.25. So, kecerunan macam ni dia positif lah. Ok, so settle untuk soalan ni. Okey, nak tahu positif negatif, pelajar boleh take note. Eh. Ni gambar cikgu lah. Cikgu angkat tangan kanan, positif. Cikgu angkat tangan kiri, negatif. So, dekat sini positif. So, nilai dia positif lah. Okey, so settle untuk soalan B. Okey, kita pergi kepada soalan C. Okey, nilai X jika laju purata. Okey, dia dah bagi pada kita laju purata tu ialah 5 meter per second. Okey, so bila ada perkataan purata dekat sini? So, laju kita tahu ya, eh, jarak bahagi dengan masa. Kalau laju purata, purata. So, mesti ada perkataan jumlah lah. Jumlah, jarak, bahagi dengan jumlah, masa. Okey, so laju purata dah ada dah, lima. Okey, sama dengan jumlah jarak sini ke sini lah. So, 110. Bahagi dengan X. So, kalau kita tekan kalkulator, X bawah naik atas. Okey, 5 bawah turun bawah lah. So, cikgu tulis jawapan dia X sama dengan... Okey, 110 bahagi dengan 5. 110 bahagi dengan 5. So, kita akan dapat 20. 22. So, X ni 22 saat. Kat sini eh. 22 logik lah. 4, 15, 20. 22. Okey, settle soalan yang ketujuh. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya, soalan ke-8. Okey, Susan menyimpan sebanyak 7000. So, dia menyimpan 7000 di sebuah bank dengan kadar faedah dia 4% setahun bagi tempoh 3 tahun. Hitung jumlah faedah okay, yang diperoleh susun bagi tempoh 3 tahun tersebut. Okey, soalan ini mudah. Eh? Okey, so dengan interest. So, kita tahulah formula dia I sama dengan PRT. Okey, P, Ini ni ialah prinsipal duit yang dia simpan. 7000 Okey, rate dia berapa persen? 4 persen. 4 per 100 lah darab tempoh dia berapa? 3 tahun. So, kita just tekan calculator je lah. Ok, 70. Ataupun 7,000 darab dengan 4 per 100. Ok, darab dengan 3. So, kita akan dapat 840. 840 ni ialah interest dia. Okey, seterusnya cikgu nak masuk kepada soalan B. Hafiz menyimpan RM50,000 ke dalam akaun simpanan tetap di ban, di bank Jawa selama 3 tahun dengan kadar faedah 4% setahun. Faedah di compound. Okey, dia ada perkataan compound ni. Okey, bila jumpa saja perkataan compound, kita guna formula tu lah nilai matang, major value. Nilai matang sama dengan principal 1 ok Dah tambah dengan R per dengan N bahagi eh, kuasa dengan NT lah ok so bila jumpa faedah Compound ni kita terus guna formula major value So dia compound 4 bulan sekali Bermakna setahun 12 bahagi 4 dapat 3 lah And dia ialah 3 ha, Ni main point dia lah Okey, hitung jumlah wang dalam akaun simpanan tetap beliau pada akhir tahun ketiga. Okey, kita just masuk je. Prinsipal duit yang disimpan RM50,000. Okey, bahagi dengan darab dengan 1 tambah rate dia berapa persen? 4 persen. 4 per 100 lah. Bahagi dengan bilangan dia 3 kuasa dengan 3 darab dengan 3 lah. T dia tempoh 3 tahun. So, kita just tekan kalkulator. So, cikgu tekan dekat sini. Ok, RM50,000. 1, 2, 2, 3. Bracket 1 tambah dengan. Cikgu buat bracket lah kat sini. 4 per 100. 4 per 100. Okey tutup bracket per dengan 3 lah. Okey, cikgu tutup bracket yang besar. Kuasa 9. 3 nak 3, 9. So, cikgu just tekan sama dengan. 56330.16 56330.116 Okey, settle. Ini ialah jumlah simpanan dia selepas 3 tahun. Okey, settle soalan yang ke-8. <coughs> Kita pergi kepada soalan yang ke-9. Okey, soalan 9 ni soalan trigo eh. Soalan trigo ni eh, menariklah. Okey, rajah 4 menunjukkan satu garis lurus JKL dengan panjang 18 JKL. So panjang dia, dia dah bagi dekat sini 18. okey, so kita take note dulu 18. Okey, diberi cos x. Okey, dia bagi cos x negatif 0.3746. Okey. Dan nisbah JK KL 1 nisbah 2 JK ni 1, yang ni 2. So dekat sini ialah 3 lah. 18 bahagi 3 dapat 6. So dekat sini panjang dia 6, dekat sini panjang dia 12. Lah. Mudah macam tu. Okey, cikgu padam dulu yang atas ni lah. Okey, hitung panjang KM. So, kita nak cari panjang dekat sini. Okey, kita tengok maklumat dia bagi, eh. Cos X. Cos X pula. Cos Y. So, cos Y ni duduk kat luar. Dia cari belah dalam. So, mesti ada negatif lah. Okey, kita cari sudut dulu. Dia dah bagi dah kat sini. Cos Y sama dengan negatif 0.3746. So, Y sama dengan cos bagi sebelah lah. Cos inverse, eh. Negatif 0.3746. So, kita akan dapat Y dia berapa ni? Shift. Cos. Ok. 0.3746. Okey, So, kita akan dapat 68. So, sudut dia 68 lah. 68 depan sudut dia. Okey, seterusnya kita ada kita nak cari panjang KM. So kalau cikgu lukis balik dia akan jadi macam ni lah. Okey, panjang ni 6, kat sini 6, 8. So kita nak cari panjang ni kat sini. Panjang ni kita andaikan dia x lah. Okey, untuk formula trigon, cikgu suka guna saya takut hantu tu lah. Saya takut hantu. Kalau saya hantu tak takut, sangat. Okey, so kat sini tentangan persebelahan. Tentangan persebelahan mestilah tangent. So kita gunalah tangent. Tangent 68 sama dengan tentangan dia ialah x per dengan sebelahan dia ialah 6. So x akan dapat kita just buat naik atas je lah Okey, so tangent ataupun 6 darab dengan tangent Ok, 6, 8. So, kita akan dapat X dia 14.85. 14.85. So, settle untuk soalan yang pertama ni. Panjang dia ni. Ok, kalau kat sini 4 markah, bermakna kat sini 2 lah. Ok, masuk nilai kat sini 1, jawapan dia 1. So, 2 markah. Seterusnya, tangent X. Ok. Kalau cikgu lukis balik, gambar dia macam ni lah. Okey, so kita nak cari tangent X kat sini 12, tinggi dia dah dapat 14.85. So, kalau tangent X sama dengan tentangan 14.85 bahagi dengan sebelahan. So, tangent X sama dengan, yang ni just tekan kalkulator je lah. 14.85 bahagi dengan 12. Okey, 1.24. 92 oh, so proses ni satu markah jawapan akhir dia satu satu markah mudah sangat-sangat eh untuk soalan ni seterusnya kita pergi kepada soalan yang terakhir untuk hari ni ah, okey so kita tengok soalan ah, luas sekeping papan berbentuk segi empat sama so cikgu suka eh kalau bentuk segi empat sama kita lukis ha ah, ni segi empat sama apa maksud segi empat sama dia sama semualah. Okey, jadi dia bagi luas dia, dia dah bagi siap-siap. 16 X kuasa 2 tolak 6 X tambah 9. Okey, ni luas dia. Okey. Papan tersebut digunakan untuk membuat beberapa buah meja. Berbentuk segi empat sama berkeluasan X tolak 3 kuasa 2. Jadi, sekarang ni dia nak buat meja. Okey, X tolak 3... X tolak 3. So, dia nak bina meja ni lah. Kira bilangan meja yang dapat dibuat. So, macam mana bilangan meja? Jadi, kena cari luas meja kecil dulu. Jadi, panjang tak lebar lah. Okay, X tolak 3. X tolak 3. So, X darab X. X kuasa 2. X darab 3 negatif 3x, negatif 3, darab x, negatif 3x, negatif 3, darab negatif 3, positif 9. So, dekat sini kita selesaikan. X kuasa 2 tolak 6x tambah 9. Ok, ni ialah luas meja ni. Jadi, sekarang ni luas papan besar ni boleh bina berapa meja. Kita just bahagi je lah. So, meja besar. Ok, untuk soalan ni mudah kan. Eh? Dia bagi tepat nilai dia. 6x tambah 9. Okey, ni luas meja besar. Bahagi dengan luas meja kecil x kuasa 2 tolak 6x tambah 9. Kalau bahagi macam ni senang. Yang ni sama dengan atas potong. So, kita akan dapat 16. 16 meja. So, itu saja daripada cikgu. Cikgu harap video cikgu membantulah. Pelajar, jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih semua. Assalamualaikum.